Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Telah sampai kepada saya sebuah video Rasanya ini video lama Dan tak silap saya Ustaz yang bercakap dalam video tersebut Sudah pun meninggal dunia Moga-moga Allah mengampuni beliau Moga-moga Allah merahmati beliau Tapi itulah media sosial ni Video-video orang yang telah buat Walaupun dia sudah meninggal dunia Dan ia masih tersebar dan dengan itu kesalahan Ataupun apa yang tidak tepat Dalam video itu pun Teruslah tersebar Maka dengan itulah Saya dapat video ni Bila saya semak-semak Eh ustaz terbabit Sudah pun meninggal dunia Tapi tak apalah Saya tetapkan ulas React Dan mungkin tak payah kritik lah ya Baik saya mainkan sekarang Ayuh kita Tonton Ayuh kita dengar Tim pasal puak-puak wahabi ni Banyak buah kelok mendapat. hak pelik-pelik Tonton ni dia main duk sebut paha bukan aurat kita tak nafi itu salah satu daripada pandangan dalam mazhab maliki tetapi apa perlu hampir buat keluar statement lagu tu sedangkan kaul yang muktamad dalam mazhab syafi'i kita di Malaysia ni aurat tu pusat sampai lutut kalau nak ikut fiqh muqaran 4 mazhab tu ada yang kata aurat tu di antara pusat sampai lutut ada pun pusat dengan pusat pusat dan lutut itu bukan aurat di antaranya bawa aurat ada yang kata aurat itu hanyalah kemaluan depan dan juga belakang. Tonton. Tapi hak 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 qaul muktamat Imam Syafie, pusat sampai lututlah makna lutut tu pun aurat, pusat tu pun aurat. Di antaranya bil bil aurat. Mai seorang doktor ni dia kata pada pandangan saya, ho, sedap. Nah. Paha tu bukan aurat. Oh, seorang no, ah. orang lepas tu, kalau hang kata lagu tu, sedap lah budak-budak muda -budak yang ada pakai senok pendek. Ambil dalil hang. buat membenarkan apa yang mereka buat. Bila mereka pakai senok pendek, kita kata jangan pakai senok pendek, aurat. Dia kata, eh, hey, mazhab Maliki tak kata. Oh, nampak, dia jual lagu tu, ya? Pasal apa? Pasal ada puak-puak jahat yang dia pibuk keluar. Nampak? Mengeliru dan memecah belahkan orang. No, ah? Nah? Ha, kita tak kata salah atas ijtihad masing-masing para ulama kita siapa kita bukan ulama tapi bila hang duk keluar lagu tu tuan, tuan orang akan orang akan jadi bergaduh ha buat keluar tak apalah saya lebih cenderung pada pandangan yang ni ho oh, seronok tapi dia tu pakai seluar panjang kalau hang lebih cenderung ceramah pakai spender tak payah pakai spandau, spandau tu tutup bukan tepi. Dah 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 dia kata nak pegang pada hak kata kemaluan depan dan belakang. Nampak? <laughs> Macam Ustaz Azhar sebut semalam dalam kuliah di Jelun tu. Kalau hang kata lagu tu, hang pakai tak payah pakai spandau Depan tu angry bird balut dengan tisu. Hak belah belakang dubur, sumbat dengan tu. Apa gabuh gabuh tutup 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 botol ya. Ha, sumbat dia tu. Selesai jaga orang. Tapi tak buat lah pula. Ha, pakai senok panjang pula. Pasal apa? Pasal tahu muru'ah meruah. Macam ah. ni pergi keluar apa? Nak bagi masyarakat orang uh, uh, masyarakat orang keliru. Macam-macam lah ni. Kalau kita tak mengaji sungguh-sungguh tuan-tuan ni, kita mudah sangat terikut. Sebab apa? Nampak macam mudah. Ah, hmm. Hari tu bak yak semayang hari tu. Bak semayang. Tuan-tuan tengok ada satu video viral seorang ustaz dia tunjuk praktikal macam mana cara kita nak ambil ayat semayang menggunakan ayat yang sedikit ayat tu dia cedok dengan cebok dia ambil ayat semayang dalam cebok tu ya dalam gayung gayung nampak video tu tersebar meluas ratus ribu orang yang tengok maka bila ramai tengok ramai juga yang kata dekat ustaz tu tak betul nama ayat ustaz tapi tak tahu ayat musta'mal pun ambil wuduk tak sah Depa kata macam-macam kat ustaz tu. Ustaz ni bodohlah, jangguk janggut panjang sajalah, pakai jubahlah. lah. Macam-macam depa kata. Pasal apa? Pasal depa duk anggap ayat yang ustaz tu ambil ayat semayang dalam cebok tu mustakmal. Bila mustakmal ni tahir, suci tapi ghair tahir, tidak menyucikan. Dia kata mana sah tu? Ayat cebok, Lepas tu duduk celuk banyak kali. Mana sah wudu? Apa punya ustaz? Saya duk tengok komen lah. Nak terkelok mana? Yang duk kata ustaz tu tak betul, depa tu bodoh piam. <tuh>. Ngaji lah dulu nak tahu ayat tu mustamal tak mustamal lagu mana. Betul ayat tu tak cukup dua kolah. Qullatain. Nampak? Nah, ha, nak menafikan najis, nak menanggung najis ayat tu mesti cukup dua kolah. Ah, ha, dua kolah ni berapa ukuran dia? Lebih kurang lebih kurang 5 ghuriba. Ghuribak tak ada dah sukatan tu. Kita kira senang lah pakai liter. Dua sehingga dua lima puluh liter. Itu dua kolah. Nampak? Sebab berbeza-beza daripada ukuran para ulama. Ada yang kata dua tiga puluh liter. Ada yang kata dua empat puluh liter. Nampak? Maka ayat bila cukup dua kolah ni, dia menanggung najih. Tapi najih bukan yang besar-besar lah. Nah, Ah, jadi bila dia ambil ayak semayam dalam keadaan air yang sedikit dia cedok ayak dalam cebok dia pun celuk banyak kali dalam cebok tu untuk ambil uduk adakah ayak dalam cebok itu diulang berkali-kali dicedok tangannya adakah jadi mustahaman dikira air yang telah digunakan adakah ayak yang sedikit itu cedera dengan banyak kali celupan dia eh, dalam ayak tersebut jawab dia tidak kerana apa? ...karena setiap kali celup nak mengelakkan ayak tu daripada cedera dan rosak jadi mustamal, mestilah berniat iftirar. Ia ini berniat mencelup ataupun mencedok. Bukan niat membasuh. Siapa niat celup ayak dalam ayak yang tak sampai dua kolah tu dengan niat membasuh, maka baru jadi mustamal. Tapi kalau dia cedok ayak dalam cebok, letak atas tebing kolah... dia pun nak ambil ayak dalam cebok tu saja. Nak menjimatkan air. Setiap kali celupan, dia berniat aku mencedok aku niat tangan aku ni macam gayung lah bukan aku niat basuh maka dia niat cedok 8000 kali dia celup pun tak jadi mustahab sebab tu kena takyin dengan niat nah Baiklah, kita sudah apa mendengarnya ya. Jadi ulasan yang pertama, Ustaz berkata puak-puak wahabi banyak keluarkan pendapat pelik-pelik dan beliau juga ada sebut puak-puak jahat. Ha, jadi wahabi dan jahat mengeluarkan pendapat yang pelik-pelik. Yang ini dalam kes ini sama ada peha bagi lelaki adakah ia aurat ataupun tidak. Meskipun beliau menggelarnya sebagai puak wahabi, puak jahat, akan tapi, walau bagaimanapun, namun begitu menariknya, beliau mengakui bahawa ia adalah salah satu pendapat dalam Mazhab Maliki. Okey, jadi memang ada ulama yang berpendapat sedemikian. Hanya ia berbeza dengan pandangan Mazhab Syafi'i, Mazhab syafi'i yang diamalkan di Malaysia. Jadi ini satu contoh yang baik bagaimana jika kita bawa pandangan ulama. Tapi berbeza dengan kebiasaan masyarakat kita, itulah wahabi. Bukan hanya pendapat tu nak kata salah ke apa ke. Ia eh, pendapat ulama' juga. Mereka pun ada dalil. Cuma apabila berbeza dengan kebiasaan masyarakat kita di sini yang sepatutnya bermazhab asyafi'i, as maka itulah puak wahabi dan itulah juga puak yang jahat. Ha, Okey, baik. Dan kemudiannya beliau menerangkan bahawa menyampaikan pendapat macam ni adalah pelik, Aa, keliru, aa, mengelirukan orang ramai, menyebabkan orang bergaduh, pecah belah. Ada ke? Kan? Sebab benda ni kita kena lihat dari sudut negatif atau positif. Kalau nak kata negatif, ia memang ia pelik, ia mengelirukan, ia menyebabkan pergaduhan, pecah belah. Sebenarnya bila sebut keliru kan, kadang-kadang kita tertanya siapa yang keliru tu sebenarnya. Betul ke masyarakat yang keliru ataupun ustaz tu yang keliru kan? sebab kadang-kadang orang tu dia punya masalah dia sandarkan kepada orang lain padahal dia yang keliru okey kemudian dia ya macam nak gaduh dia yang pecah belah lalu dia sandarkan kepada orang lain okey jadi ini dari sudut negatifnya orang yang positif orang yang matang dia akan melihat perkara ni sebagai ilmu tambahan ilmu sebagai keluasan pendapat dan juga mungkin adanya sesuatu yang memudahkan apabila timbulnya suasana yang memerlukannya saya bagi contoh apabila ustaz tu sendiri kata apa perlu hang okey. apa perlu hang bawa keluar statement lagu tu. Ha okey. Para penonton yang dirahmati Allah kita di Malaysia umumnya mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i aurat bagi lelaki ialah dari pusat hingga lutut termasuklah pusat termasuklah lutut. Betul tak? Ha akan tetapi wala bagaimanapun, namun begitu ramai juga rakyat Malaysia yang muslim yang menonton acara-acara sukan. Di mana kebanyakan yang bermain sukan itu, baik bola sepak ke, rugby ke, hoki ke, lumba lari ke, badminton ke, mereka pakai seluar pendek. Okey, kalau nak dikatakan rakyat Malaysia yang Muslim, mesti pegang mazhab syafi'i saja dalam hal ini, punyalah ramai orang yang buat dosa apabila sedang menonton acara sukan. Kan? Sebab bila mereka menonton, mereka menonton aurat yang terdedah. Pemain tu pun dikira bersalah. Okay? Dan kita yang menonton pun bersalah juga sebab menonton aurat yang terdedah. Akan tetapi kalau kita kata okay, dalam hal ini saya berpegang kepada mazhab maliki bahawa peha itu bukanlah aurat. Maka pemain itu tidaklah berdosa dan orang yang menonton pun tidaklah berdosa. Ha, nampak tak manfaatnya? Okay? Di sini saya bukanlah sokong pemain sukan untuk berpakai seluar pendek apa semua Kalau yang dapat pakai seluar panjang ke inner ke apa lagi lah bagus Namun kita maklum kebanyakannya pakai seluar pendek Badminton, tenis, hoki, rugby, bola sepak macam-macam kan Kena pula kalau kita tonton acara bola sepak luar negara English League ke, Italian ke, UEFA Cup ke apa ke kan Jadi mereka pakai seluar pendek Ramai Muslim di Malaysia ni menontonnya Kalau nak kata mesti pegang mazhab syafi'i hang jangan duk bawa pandangan lain yang pelik-pelik ni menyebabkan gaduh lah perpecahan lah apa semua tu bila nak pegang mazhab syafi'i saja ramai lah berdosa sebab sengaja duk tengok bukannya tak sengaja sengaja duk tengok Dok sokong lagi bahkan kalau bola tu sengaja orang tu yang suka siap cari TV besar lah apa semua tu kan ha. kan dah nampak tak nampak tak manfaatnya bila ada keluasan pandangan di sini Okey jadi macam inilah saya kata Bergantung orang tu negatif ke positif. Bila negatif, dia sempit, dia jumut, dia tak dapat lihat keluasan fiqahnya dan dia melihat tu sebagai apa? Ha, mengelirukanlah, bergaduhlah, pecah belahlah kan. Padahal di sana sebenarnya ada ilmu tambahan, ada keluasan pendapat dan juga ada sesuatu yang memudahkan apabila perlu. Seperti apabila menonton sukan. Okey baik. Kemudiannya beliau bawa pula satu kenyataan yang beliau sandarkan kepada Ustaz Azhar Idrus. Saya tak tahu betul ke tak. Tapi beliau berkata, kalau macam tu, kan, pakai spender saja cukup. Bahkan kemudian dia kata, -kata spender pun masih tutup di tepi. Jadi dia kata, bagi lelaki depan tu, angry bird cukup ditutup dengan tisu. Sementara belakang, maksudnya lubang jubur tu, cukup disumbat dengan gabus. Gabus yang lazimnya digunakan sebagai penutup botol. Okey. Para penonton yang dirahmati Allah, inilah dalam video-video saya, saya biasa sebut sebagai IQ satu digit. Kita bincang perkara ni bukan suruh orang tutup minimum macam tu. Okey, kita bincang had apa semua tu tapi ianya juga bergantung kepada uruf, ha, bergantung kepada maruah, kemaslahatan apa semua kan. Taklah bererti menganjurkan orang pakai macam tu dah bila ustaz ni sebut doktor, Uh, beliau sebut sebagai doktor kan? Bukannya doktor, doktor. Kita tahu beliau merujuk kepada siapa kan? So, ini adalah... Saya pun tak tahulah nak pilih perkataan yang hikmah sekarang je kan? Para penonton sekalian boleh nilai sendirilah ya? Tak ada siapa yang sampai ke situ. Sama juga. Macam kalau kita di Malaysia Mazhab Ash-Shafi. Ada tak orang yang pergi masjid sekadar pakai seluar yang dari pusat sampai lutut? Ada tak? Baju tak pakai, lepas tu tak pakai. Tak kan? Dalam mazhab syafi'i, had ialah pusat sampai lutut. Termasuk pusat, termasuk lutut kan? Tapi ada tak penceramah yang berpakaian sedemikian saja untuk berceramah? Ada tak orang yang datang solat seperti itu saja? Tak ada kan? Semuanya berpakaian sempurna. Sama juga apabila dibicarakan. Sama ada ha, peha ini aurat ataupun tidak. Bukanlah berarti suruh dedahkan aurat. Bukanlah berarti suruh dedahkan peha. Bukanlah berarti pakai tisu dengan gabus saja. Tak tetap pakai yang pakai yang biasa, nampak kemas, nampak elok, apa kan? So sangatlah aa, tak dapatlah nak pilih perkataan yang hikmah. Para penonton pun boleh faham sendiri lah ya. Okey baik. Kemudian beliau masuk ke dalam bahagian uh, berwuduk. Yang ini apabila bila apabila berwuduk daripada satu gayung ataupun satu bekas air. Kalau kan, kita ambil wuduk apa semua tu kan. Jadi apabila dok cedok cedok di situ akan berlakunya pencampuran air yang sudah digunakan dengan air yang masih bersih dalam tu sehingga adanya air mustakmal. Maka beliau menerangkan bahawa untuk keluar daripada masalah ini ialah berniat bahawa ia adalah cedokkan bukannya basuhan. Tangan yang dimasukkan ke dalam bekas tu gayung ke cebok ke kalau dalam Indonesia disebut apa benjana kan. Ia adalah untuk cedokkan dan bukannya untuk basuhan. Ha, Okey, baik. Pertama sekali, apabila kita rujuk kepada hadis-hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam hal ini, baginda dan juga para sahabat berwuduk daripada satu bekas air itu. Sebab zaman mereka memanglah tak ada pipe kan? kan? Jadi bekas airnya lah. Okey, ada tak baginda Sallallahu Alaihi Wasallam mengajar bahawa kena buat sekian-sekian niat lah apa semua tu bagi mengelakkan air mustaqmal. Ada ke tidak? Tak ada kan? Okey. Ada tak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar kepada para sahabat bahawa aa, kena niat. Aa, kena niat mencedok ataupun istilahnya setepatnya ialah niat ikhtiraf ya niat ikhtiraf. Ya ini sekadar mencedok bukannya untuk membasuh. Ada ke tidak? Tak ada kan? In the very first place pun air mustaqmal tu ada ke tidak? Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada zaman baginda memang menggunakan uh, gayung ataupun cebok. Kalau nak ambil wuduk, cedok air tu daripada gayung atau cebok tu, tu uh, diambillah diambil lah untuk basuh anggota-anggota wuduk. Kalau mandi wajib pula, ambil tuang, ambil tuang kan. So, bila kita ambil tuang, memang akan ada air yang kena badan, kemudian terpercik masuk balik dalam bekas air yang besar tu. Uh, tempayan lah mungkin kan. Ataupun baginda SAW juga biasa mandi wajib bersama dengan isteri kan berdua. Jadi bila mandi macam tu akan ada air yang terkena masuk balik kan air mustakmal lah. Ada tak Nabi SAW ajar ini air mustakmal suci tapi tidak lagi menyucikan ataupun kena ada niat bahawa inilah mencedok bukannya membasuh bukannya mandi tak ada kan. So ini adalah antara perkara yang memberatkan bagi umat Islam. Dan Aa, tentang membaca niat bahawa itu mencedok. Memang itu adalah pandangan dalam mazhab Asyafi'i. As Tapi di sana ada pandangan yang lain, minoriti dari kalangan mazhab Asyafi'i. As tak silap saya dipelopori oleh Imam Al-Baghawi rahimahullah yang wafat tahun 516 Hijrah. Bahawa sebenarnya tak payah niat pun. Tak payah pun. Okey, teruskan saja. Tak payah niat. Dan selepas itu pun ada lagi beberapa tokoh dalam mazhab Syafi'i yang berpendapat senibikian. Jadi ringkasnya tentang niat uh, ikhtiraf, niat mencedok tu memang pandangan yang masyur dalam mazhab syafi'i namun ada, segelintir tokoh dalam mazhab syafi'i yang kata tak payah pun semua tu. Okey tak payah. Okey baik. Sekarang ni taklah kita dengar ustaz tu dia kata bodoh piang lah, tak mengaji lah apa ke. Dia tak mengaji ke? Kenapa dia nak menyampaikan pendapat yang menyusahkan bahawa kena ada niat mencedok? Kan? Lalu Kenapa tak mahu sampaikan pendapat yang lebih memudahkan? Atau kita banding dengan pandangan dalam mazhab lain. Sebagai contoh, dalam mazhab maliki, tidak ada air mustakmal. Alright? Kalau orang tu ada air yang banyak, dia sengaja menggunakan air yang sama tu balik, itu hukumnya makro. Tapi air mustakmal tak ada. For the reason of Rasulullah SAW sendiri, tidak ajar apa yang berkaitan dengan air mustakmal ni. Bahkan kalau kita rujuk cara baginda berwuduk, cara baginda Ha, ah, wajib. Macam, eh tak sah ni kalau dari sudut air mustakmal. Okey, jadi di sini sekali lagi, pentingnya kita belajar fiqh mukaran untuk mengambil pendapat yang lebih mudah. Bahkan kadang bukannya dari mazhab lain. Dalam mazhab Asyafi'i itu sendiri. Seperti yang saya sebut tadi, Imam Al-Baghawi rahimahullah berkata, tak perlu pun nak niat-niat ni. Okey, dan niat ni tak silap saya pun dalam mazhab Asyafi'i ialah pada kali pertama itu saja. Tak payah setiap kali cebok setiap kali ama um, mengambil air dari cebuk dari gayung kita kena niat tak ayah yang first pertama tu saja ini adalah untuk uh, um, bukannya untuk membasuh okey uh, lebih lanjut dalam tentang hal ini link dalam kotak description ya so sebenarnya ada pandangan yang memudahkan kalau nak ikut mazhab syafi'i pun tak apa ada pandangan dalam mazhab syafi'i yang memudahkan lalu kenapalah nak disampaikan pendapat yang menyusahkan sebab Aa, kita di sini mungkin biasa guna air pipe saja. Tapi mungkin di kampung apa yang menggunakan gayung ke cebok ke kan. Lalu macam lemak. Aku tak pernah baca niat pun sebelum ni. Tak pernah pun sebut niat. Aa, menciduk bukannya membasuh. Lepas tu, macam mana pula alafaz niat? Ha, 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 kan? Timbul macam-macam yang akhirnya menyusahkan umat Islam. Okey baik. Aa, demikianlah sedikit ulasan, react dan kritikan saya. Moga-moga kita ni sentiasa mengkaji kaji kepelbagaian pendapat yang ada untuk kalau yang memudahkan tapi ada dalil tak apalah macam dalam hal cedok nak kena niat tu tapi ada pandangan lain yang lebih memudahkan ada dalil sebab Rasulullah sendiri tak pernah baca niat tak pernah ajar niat pun yang setiap kali mengambil air daripada bekas setiap kali mengambil air daripada cebok atau gayung bukan cedok tu tak ambil air nak wuduk tu bagi dia tak ada ajar baca niat pun. Yang kau nak baca niat tu apa? Kan? So, moga-moga kita sentiasa mengkaji, meluaskan pandangan, meluaskan wawasan, dan kalau kita tak mampu untuk mengkaji, kita ni jenis asyik-asyik keliru, keep it to yourself. Simpan kepada diri sendiri. Jangan tuduh mengelirukan orang ramai. Tak, engkau yang keliru. Bukan orang lain keliru. Okay? Baiklah, aa, saya akhiri dengan... Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.